kan sakit hepatitis ini tidak mempunyai symptoms dan tidak memerlukan ubat. So apa yang berlaku walaupun virus itu duduk di dalam hati seseorang individu tersebut, tapi selagi sistem ketahanan badan seseorang itu kuat, dia boleh lumpuhkan virus itu. Kalau katakan ada faktor-faktor yang menyebabkan sistem ketahanan badan kita lemah, virus itu boleh bangkit dan menyebabkan keradangan. Dan keradangan berterusan di dalam hati, okay, keradangan saya masukkan berlaku di dalam hati. So bila ada keradangan tu, dia akan muncul di dalam blood test darah. Apa yang kita lihatkan dalam test darah, terutama bahagian test darah fungsi hati, ALT dengan AST, alanine transaminase ataupun aspartate transaminase, dia akan tinggi. Kebiasaan dia dalam paras yang rendah, bacaan kurang daripada 40, maksudnya normal. Kalau katakan ada ciri-ciri keradangan hati, bacaan tu akan tinggi. Kebiasaan dia boleh tinggi tu maksudnya boleh sampai lebih daripada 3 kali ganda daripada bacaan normal. So keradangan berterusan akan menyebabkan kerosakan hati. Apa yang saya masukkan berkenaan kerosakan hati, dia tak akan berlaku dalam 1 malam, 2 malam itu. Dia akan berterusan beransur-ansur. So hati kita tak macam organ lain, macam buah pinggang ataupun jantung. So hati kita berpotensi untuk mati diri sendiri, dia boleh pulih. So kalau katakan keadaan tu berterusan, dia akan menyebabkan hati tiada masa untuk apa tu, recover. So dia akan berterusan. So baik hati akan memperbaiki sendiri, tapi keadaan tu dia macam loop, vicious cycle. Okay, dia tak berhenti. So apa yang berlaku keadaan berterusan tu, hati sukar untuk tampung beban kerosakan tu. Apa yang berlaku satu hari tu, hati akan jadi keras. Keras tu apa yang saya masukkan dalam istilah perubatan, kita panggil liver cirrhosis. So cirrhosis maksud sel hati yang sepatutnya normal tu dah ditukar kepada parut. Dan parut hati tu akan, kalau katakan keradangan berterusan, parut hati akan jadi semakin teruk. So untuk parut hati kita pun ada staging kita tersendiri. Kita menggunakan skor. Kita ada stage A, B dengan C. C sampai ke tahap terakhir dah. Okay, di mana keseluruhan hati dah diselaputi oleh yang parut hati tu. Dan kalau katakan hati tu dia diselaputi oleh parut, dia akan jadi kecut, jadi kecil, dan fungsi hati akan terjejas. Keradangan hati tak bermaksud fungsi hati tu akan terjejas. Fungsi hati seumpamanya sebab hati tu kita, hati kita banyak fungsi. Salah satu tu daripada dari segi metabolism, okay? Maksudnya metabolism ammonia, benda-benda toksik, apa yang kita ambil, ubat-ubatan, apa yang kita ambil seharian, semua tu terutama protein, semua tu dia akan melalui hati dan ditukar oleh hati kepada benda yang tidak toksik. Penyakit boleh dikesan melalui ujian fungsi hati. Dalam kes-kes yang teruk, pesakit berhadapan dengan maut akibat kerosakan hati atau keseluruhan hati musnah. Penyakit hati yang kronik boleh membawa kepada sirosis dan bara hati, salah satu jenis bara yang paling kerap dihidapi di dunia. Walaupun dengan adanya program vaksinasi hepatitis B di seluruh dunia, HBV kronik menjangkiti kira-kira 350 juta orang dan mengakibatkan sehingga 1.2 juta kematian di seluruh dunia setiap tahun. Sekiranya positif kali pertama sebagai pembawa hepatitis B atau C, kebiasaannya ujian untuk pengesahan akan dilakukan sekali lagi. Kalau katakan hati itu dah terjejas, fungsi hati terjejas, benda toksik itu akan bertimbun di dalam badan kita. So kandungan amonia kalau tidak dapat diproses oleh hati, boleh naik ke otak menyebabkan paling teruk sekali koma lah. Kalau peringkat pertama, kedua tu mungkin sukar nak tidur, sukar nak fokus ataupun meracau, disorientated. Yang tu ciri-ciri menunjukkan di mana salah satu daripada fungsi hati tu terjejas. Kedua tu, fungsi hati yang kebanyakan orang tidak tahu, penghasilan protein, albumin yang penting untuk kekalkan pengairan darah, okay? Pengeluaran imunoglobulin, maksudnya
Islam, kadang-kadang kalau teruk sangat boleh menyebabkan kaki bengkak-bengkak lah. Yang itu menunjukkan di mana protein tu rendah. Dan selalu satu komplikasi hati tu, fungsi hati, membentukkan apa kita panggil coagulation factor. Kalau katakan kita ada luka di permukaan tangan kita, right? Biasanya dia boleh berhenti. So dia berhenti cepat sebabkan ada satu faktor yang dipanggil coagulation factor yang membantu pembekuan darah. So kalau katakan fungsi hati terjejas, seseorang tu kalau ada rendahan, suka nak beku, mungkin dia seseorang tu mungkin akan nampak kulit muka tu senang lebam, dia apa tu, bila ada penguris ke, dia suka nak tutup pembekuan darah. Itu salah satu daripada fungsi hati lah. Bila terjejas tu, risiko pendarahan tak kira dalam kulit ke ataupun dalaman badan tu memang tinggi. Kebanyakan pesakit hepatitis B adalah pembawa kronik dan tidak memerlukan ubat untuk melawan hepatitis B. Namun demikian, rawatan susulan ke hospital adalah perlu bagi pengesanan awal masalah berkaitan dengan hepatitis, iaitu sirosis dan kanser hati. Dalam farmasi yang sama, fungsi hati dan ujian ultrabunyi akan dilakukan dari masa ke semasa. Bagi pembawa virus hepatitis B, sekiranya fungsi hati menunjukkan tanda-tanda radang atau ujian ultrabunyi hati menunjukkan tanda awal sirosis, rawatan mungkin diperlukan untuk melawan virus hepatitis B ini. Penyakit hepatitis B merupakan penyakit kronik, okay, di mana kebiasaan seseorang pembawa penyakit hepatitis B tidak akan tahu di mana dia ada penyakit ini sebabkan kebiasaan penyakit hepatitis B tidak mempunyai simptom-simptom yang spesifik. Kalau katakan seseorang itu terkena penyakit hepatitis B, apa yang kita panggil acute hepatitis B, simptom yang biasanya muncul seperti mana katakan tadi adalah no spesifik, di mana seseorang itu boleh merasakan rasa lemah ataupun rasa doya, muntah, di mana ciri-ciri menunjukkan di mana hati itu mengalami keradangan. Dan kebiasaan pembawa tidak mempunyai simptom-simptom tersebut. Hepatitis B, kebanyakan pencidak penyakit hepatitis B ini tidak perlukan rawatan, okay. Kecuali ada ciri-ciri di mana fungsi hati terjejas ataupun keradangan hati berterusan. Dan risiko lain terutama kalau katakan ada ahli keluarga yang menghidapi bara kanser, okay. So ada ubat yang kita boleh berikan untuk lumpuhkan virus supaya virus itu tidak mengacau hati itu, namanya akan keradangan berterusan. So seandainya ada keradangan hati dan seseorang itu pembawa hepatitis B, boleh dikatakan virus itu tengah aktif, okay? Kalau kita biarkan virus itu aktif, keradangan itu akan berterusan dan akan menyebabkan kerosakan hati dari segi pertukaran sel hati kepada parut hati. Dan lambat laun bila parut itu semakin mendalam, dia akan banyak komplikasi.